You are my best friend. If I'm dying, you dying with me. Ain't no choice. おはようございます、マスター。もうサウルの時間だよ。起きて。Alah, aku kejut lelok kau tak nak bangun. Kau jangan sampai aku hempuk nyawa kau kau. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wait, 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 wait. Wait, security shot, security shot. Alah, masih muda. Asal kau duduk macam tak buat apa. Tak ada masa nak fikir tentang cinta. Biar aku sakit, aku healing sampai pagi tak balik.